Hey, saya Haris Iskandar dan dalam uh, this clip saya nak belajar and we'll be learning a little bit about this called preference shares ataupun dalam bahasa Malaysia saham keutamaan So, uh, bersama saya adalah Idham So, Idham kata tu memang I think ramai orang dah dengar preference shares It sounds very legit In fact, saya ada terlibat dalam uh, sebuah syarikat yang You know, we offer up preference shares. Tapi there's sometimes something that's not right with it. So, it to me, a, an example. Okay, so uh, preference share ni sebenarnya benda dia legitimate. Hmm. Uh, memang dia salah satu proses bagaimana seorang tu boleh Uh, mendapat uh, ownership of a company hmm. ya, melalui preference share. tapi kebanyakan uh, perniagaan or certain business dia kononnya nak uh, kita panggil buat fundraising okay. Eh. dia, dia nak, dia nak perlukan duit untuk business dia jadi dia tawarkan preference share ni kepada uh, uh, public eh? the public uh, dengan janji manis uh, pulangan yang sangat tinggi 20% 30% setahun contohnya ataupun ada setengah tu Uh, offer sampai 2 hingga 3% sebulan. Sebulan, sebulan. Ada. <laughs> ada. Okay, number one kepada mereka yang uh, mungkin nak investment, kalau ada dia, dia bagi uh, offer kepada investment dalam sebulan, <laughs> watch out. So it, it happens? Yes, it, it does happen. Jadi isu dia bukan sangat pasal isu preferential. Okay. Tapi isu adakah perniagaan tu adalah perniagaan yang sah? Is legitimate business yang dijalankan tu? adalah bisnes yang memang ada, yang memang running contohnya. Ataupun sebenarnya dia hanya gunakan konsep preparation untuk sebenarnya uh, membuat satu kita panggil skim ponzi. Jadi skim ponzi ni bila dia kutip duit, dia bagi pulangan tu kepada orang yang masuk sebelum tu. Ha, jadi duit ni putar-putar-putar sebenarnya bisnes tak wujud. Dia just jadi mainan duit sahaja. Biasanya orang orang luar tu macam ni dapat tahu pasal we talk about the, the fraudulent ones sebab saya tak ada experience tu macam mana orang dapat tahu ataupun terperangkap dengan references is it an eh is it a word of mouth ke dari mana datangnya this attraction I, I've never come across it ha ah, very good question jadi ramai orang dia dapat approach daripada promoter promoter-promoter investment ni uh, maybe dia akan tunjuk slide, ditunjuk kononnya gambar bangunan uh, perniagaan tersebut, ditunjuk macam alatan-alatan ke ditunjuk gambar-gambar of the owner and then dia akan tunjuk mungkin surat-surat daripada Suruhanjaya Security daripada Bank Negara kononnya yang support uh, bisnes ni uh, tapi sebenarnya bisnes tu tak wujud uh. oh so maksudnya they are selling uh, you macam jadi share owner dalam this this particular business and and it can be face to face pun is promoters. Yes, it is oh, usually most of the time it's face to face and uh, kebanyakannya memang dia akan tawarkan program-program tersebut contohnya uh, masuk uh, sebanyak minimum 200,000 atau RM300,000. Jadi kebanyakannya yang kita dapat orang yang masuk private share ni kemungkinan besar adalah pesara lepas dia dah keluarkan duit daripada <laughs> Ha, oh. dia punya retirement fund dia akan guna duit ni kononnya sebab akan dapat dividend dapat income ha, kan yang tinggi ha. juga ha jadi what happen is that lepas 2 3 bulan mungkin dia dapat pulangan tapi lepas tu senyap so sebagai seorang investor ataupun potential investor apakah langkah-langkah yang kita harus ambil misalnya dalam uh, case of, of preference shares ini, to to protect ourselves what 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 are the logical steps to take like, you should use common sense? Hmm. Jadi pertama kali, pertama sekali saya rasa bila kita nak invest atau nak melabur dalam apa-apa bentuk perniagaan pun secara direct share, kita kena pastikan sebenarnya bisnes tu memang ada dia punya paperwork, dia punya contohnya annual report, annual statement, uh, dia punya uh, adakah kita boleh nampak produk tu dijual di mana-mana contohnya So secara bisnes tu wujud ke tak wujud? <laughs> Itu yang soalan pertama. Soalan kedua is adakah orang tu promote dengan pulangan yang tak munasabah? Jadi bila saya sebut tak munasabah ni, kita sebut 20 hingga 30% tu sebenarnya memang terlalu. Dari, dari segi samping yang konsisten, 2 hingga 3% sebulan. Jadi kalau saya sebagai uh, uh, business owner nak uh, minta duit daripada publik lepas tu saya nak janjikan pula sampai 2 hingga 3% sebulan ha, kat situ saya rasa dah ada something fishy yes sebab siapa-siapa yang menjalankan bisnes dah tahu kita takkan for sure dah, takkan dapatkan profit yang membenarkan kita pulangkan kepada investor dalam waktu sebulan yeah. some businesses you know turn around pun can take setahun dua tahun just to see return on investment tiga tahun empat tahun exactly no way dalam sebulan boleh bagi balik 2%. Yes, exactly. So this is the part yang pertama sekali just make sure that business tu memang wujud Okay. Number two, uh, tengok balik skim apa dia punya skim tawaran tu, apa dia punya konsep? Pulangan sebulan ke, pulangan secara setahun ke? Tengok uh, research lagi, owner dia uh, search dekat Google pun dah cukup dah sebenarnya. Kadang-kadang terus dah boleh keluar Uh, nama preferential atau nama bisnes tu adalah satu scam. Tapi kebanyakannya orang dia tak tak buat. <laughs> dia tak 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 cuba search kat internet dulu. <laughs> Ni sesuatu ha uh, mana katakan is it human nature kadang-kadang kita tak menggunakan common sense kita trust sesiapa saja yang bercakap sesuatu dan oh this is my own personal tips kan kita ada chat GPT kalau kita tanya chat GPT kadang-kadang sebab chat GPT yang bagus ni dia boleh search the whole internet kita kalau nak google kena banyak artikel tulang yang keluar so that's my personal tip to you free <laughs> boleh tak bagi satu example uh, case that you know of this uh, so called fraudulent preference shares yeah, kebany kebanyakan as an example yeah so uh, kebanyakan case yang dah uh, di mana pelabur-pelabur akan uh, komplain eh, sebab biasanya dia dah tak dapat pulangan tapi jumlah yang dimasukkan adalah sangat besar biasanya RM200,000, RM300,000 ke atas untuk seorang ya? Yeah. jadi for the past few years dah ramai orang kena uh, to the tune of hundreds of million ya? Yeah. bukan million bukan ratus ratus ribu eh. total eh. ini bukan dengan business yang memang fail because of business failure tapi it's fraud yes it's total fraud it's wow and I'm talking about one company saja one ah. share ratus ratusan juta tu satu company saja hmm. <laughs> tapi boleh cerita tak this this company jual apa what was it the construction company or fake construction what was it dia kadang-kadang dia akan macam-macam dia akan guna macam perkataan-perkataan yang macam bobastik Contohnya yang macam bisnes ni digital bank atau cryptocurrency oh, yeah, uh, future blockchain eh? dia akan guna terma-terma yang bunyi macam futuristic, bunyi canggih tapi orang yang ingress ke bisnes tak tahu sangat berbahasa bisnes tapi bunyi macam oh ini nampak something macam in the future jadi saya nak masuk juga ha dan ini membuat uh, per your fact checking Lebih susah sikit hmm. sebab kalau syarikat tu kata dia construction company atau jual produk makanan, you can check. Tapi they are promising something that's not here, tapi in the future. Yes. And by the time the future come, money gone. Yes, exactly. Oh wow. <laughs> is, is there any I, think you want to mention about this scheme? Uh, just cuma pastikan yang preference share ni kalau katakan you dengar je preference share make sure you buat your due diligence betul-betul research habis-habisan masuk Google search semua nama dan like uh, I, saya rasa paling penting lah dalam apa-apa konsep pelaburan pun kita amalkan konsep don't put all your eggs in one basket jadi janganlah sampai semua duit retirement <laughs> kalau katakan ala satu share yang sah pun buat apa letak sampai semua duit kita dalam tu uh, so I think that's at least from uh, investment punya perspektif kita kena be cautious, be prudent uh, kita amalkan konsep uh, ni lah jangan letakkan semua duit kita dalam eh, dalam semua telur kita dalam satu bakul eh. macam tu eh ok, that makes sense it's common sense people so thank you Udam, suka so, mereka kalau waktu pendek kata uh, number one kalau kalau janji dia terlalu nampak terlalu uh, fantastic ataupun katanya gunakan bombastic be very wary and number two Walaupun it's real also janganlah masukkan semua duit ke dalam satu investment scheme so thanks very much Irham thanks for your for your uh, learned knowledge